Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada bab ini, kita akan mempelajari cara untuk membuat berbenang skru pada bahan kerja. Dapat kita lihat di paparan skrin, di bahagian untuk membuat berbenang skru berdiameter 10 mm dan panjang adalah 13 mm. Jadi kita terus pergi kepada perisian MasterCAM. Okey. Setelah selesai kesemua proses dan kita ingin membuat proses thread, iaitu berbenang skru, kita pergi kepada toolpath, klik pada thread. Seterusnya kita akan memilih jenis mata alat. Saya akan menggunakan T94, itu tulis 94. Okey. Dan kita akan tukarkan max spindle speed kepada 3500. Pastikan coolant sentiasa dalam keadaan on. Okey. Dan komen kita tulis thread. Setelah selesai pada bahagian toolpath parameter, kita teruskan kepada thread shape parameters. Okay. Dapat kita lihat terdapat bahagian lead, include angle, thread angle dan kesemua data di sini. Jika anda tidak tahu bagaimana untuk mengisi, kita terus pergi kepada thread form dan klik kepada select from table. Kita akan memilih meja diameter 10 mm. Di sini terdapat 3 jenis 10 mm, iaitu 8 minor diameter ialah 8.37, 8.64, 9.18. Okey. Jika minor diameter banyak, maka berbenang thread akan jadi lebih banyak. Kita akan menggunakan 8.647. Klik OK. Di sini akan automatic masuk, dan end position kita masukkan negatif 13. Atau dengan cara lain, anda tekan kepada end position dan klik kepada hujung. Anda akan masukkan negatif 13. Start position iaitu kosong dari sini. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada thread cut parameters dan pastikan NC code format dalam keadaan longhand. Okey, diameter cut depth form kita gunakan equal area. Determine number of cut, kita gunakan number of cut sebanyak 5, iaitu 5 kitaran, 5 kali pemotongan. Dan stock clearance kita gunakan 2, overcut dan anticipate kita kosong. Acceleration clearance kita gunakan 10. Ini adalah langkah keselamatan agar mata alat tidak berlanggar dengan bahan kerja. Dan lead in angle kita gunakan 29. Finish pass kosong, dan kita just klik OK. Okey. Dapat kita lihat di sini terdapat proses berbenang skru, dan kita lihat bagaimana simulasi jalankan. Okay, kita lihat di sini berbenang skru adalah besar. Okay. Jika kita memilih minor diameter yang besar, contohnya
10 mm dan kita gunakan minor diameter ialah 9.18. Klik OK. Klik OK. Dan kita lihat bagaimana ia bekerja. Okey, dapat anda lihat bebanan skru akan lebih banyak daripada sebelum tadi. Okey. Ia terpulang mengikut spesifikasi yang anda ingin lakukan. Jadi sampai di sini sajalah pembelajaran kita pada bab ini. Terima kasih.